Bertemu kembali. Saudara, kerja-kerja menambah baik infrastruktur di Negeri Sembilan yang terjejas akibat banjir sudah mula dimulakan. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun, semua jabatan dan agensi terlibat antaranya Jabatan Kerja Raya dan Pejabat Daerah telah digerakkan bagi kerja penambahbaikan mengikut portfolio masing-masing. Fokus penambahbaikan meliputi keperluan infrastruktur di setiap kawasan dalam negeri. Kita menganggarkan kalau kawasan Polisen kita telah sebagian besarnya telah hampir selesai, di Rembau telah selesai, di Seremban juga telah selesai. Walaupun ialah kita infra masih banyak lagi yang perlu diberi dibetulkan. Nak kata berapa persen, kita belum ada senarai akhir. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan sumbangan bantuan kerajaan negeri kepada penduduk terjejas banjir di Seremban. Kerajaan negeri telah membelanjakan sebanyak RM2 juta bagi membantu mengurangkan beban 2,024 ketua isi rumah di negeri itu.